我第一波进手机。Hari ini ibu dengan kawan-kawan. Ada kawan-kawan. Jauhanlah sih. Ibu nak jadi nak? Dah kita makan sini. Rakyat tak nak makan tu, mama makan seorang. Kita bodi ni kan? Ni. Haa, kita tanya-tanya lah. Dia sizzling, buat dia panas lah kak. Ini saya seorang makan. Macam mana kakak? Mama makan seorang. Kacak makan lah. Tak makan satu hari ini semua kita makan. Inilah semua saya makan kakak weh. Satu hari tak makan. Eh tapi hari ni saya puasa lah kakak. Puasa lah. Bukan puasa lah ni lah. Tak terus dia makan mama seorang. Ui, saya ikan dia makan seorang kakak weh. Dan makan mana ni? Oh, ada buku kopi, ada buku kopi. Tidak. Tidak kak. Kempi. K-E-M-P-I-S. Kempi. Sayur ni kan? Orang kata kempi ni pakai untuk apa? Sebenarnya untuk ni lah. Untuk banyak. Lepas tu kalau lengkung tu, buka sini. Lepas tu buka perut ni kakak. Siapa yang kerak kecil, pakai lah ni wajib tu. Memel, jadi kakak. Tok sini, tak sini. Sakit lutut, sakit sini, kubuh je. Ini memel jadi nyatun. Kempis. Kuruh pun ya. Pakai lah apa sahaja nak, tapi pakai kempis tau. Dia melawas, membuang dan macam perlu kuat. So, metabolisme jadi tinggi kakak. Metabolisme tinggi. Ni Cik B. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Reha. Happy birthday to you. Cik B spray, okay? Comel. Cik B akan comel macam Reha. Okay, Cik B. Cik B. Alright, see you. Okay, see you.